Lama ya Pak, tinggal cuma lelah. Kita pas ni macam tu dia korang, biar pelian macam. Korang pas ni macam. Ya, kah berumah macam ni. Kamu tu ya tak. Tunggang pas ni. Pas bor, rumah aku ni. Hatak sudah apa? Voltase motor, Mas. Hai gol kiri dong, bos. Hai, oke hal ya. Ya kalau mau ya. Sini ini. Sudah sini. Kami kok malang sih. Tadi dong, mana ya? Hari. Kalau besar sih pas, saya marah banyak. Boleh, boleh. Rabu ke emergency, ni nak jah apron aja. Di dulu, apron dulu bro. Public. Tak jah, efek bermain. Maya, Maya, Maya. Let's go. Hahaha.